Sim, hả? Liệt. Mà lưng nè. Nuk, bujuk ke kan nuk. Lumayan ramah lah. Lumayan ada, nak karak bukli ke gua tu, dik dik. Wah. Wang kira kerak apa nama lu? Kenar. Eh, ketop tis, ketop bun. Tawian. Ketop to, tawian to. Dengan la trum no. Dah kebang. Sabian, dengan lak nu versi. Oh, to, ni lah semua to. Hot na.